Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di seluruh Kedah kecuali Kulim, seluruh Johor kecuali Kota Tinggi dan Bersing, seluruh Melaka dan Terengganu ditamatkan mulai esok. Ini berikutan tren penurunan kes positif COVID-19 yang terkawal. Oleh itu, hari ini KKM menasihatkan berdasarkan penilaian risiko yang dibuat oleh mereka. Hari ini menasihatkan dan mesyuarat juga bersetuju agar PKPB di seluruh negeri Kedah ditamatkan kecuali iaitu pada 21 November itu tarikh akhir, besok last hari terakhirlah, dan 21 hari bulan November kira tamat sudah pun dikeluarkan daripada PKPB kecuali bagi daerah Kulim. Ini bermaksud seluruh Kedah ditamatkan PKPB, tetapi Kulim kita teruskan selama 2 minggu. Beliau berkata demikian dalam sidang media harian perkembangan terkini COVID-19. Manakala PKPD di Anjung Teduh, Felda Sahabat, Lahad Datu Sabah ditamatkan hari ini.